tak ada. Right. Wah, ni macam cendawan. Okey. Keadilan mengambil maklum bahawa selepas undi 18 dan pendaftaran pengundi automatik ataupun AVR, Automatic Voters Registration, dilaksanakan, 5.8 juta pemilih baru telah ditambah kepada daftar pemilih semasa. Daripada jumlah tersebut, 1.2 juta adalah mereka yang berumur antara 18 hingga 21. Manakala 4.6 juta adalah mereka yang berumur 21 tahun ke atas yang tidak berdaftar. Dalam pertemuan dengan anak-anak muda dan pengundi-pengundi baru-baru ini, saya mendapati bahawa terdapat dua kumpulan di kalangan mereka. Maklumlah, saya bertemu dengan mereka sekarang lebih di Parlimen Petaling Jaya. Okey. So ada dua kumpulan. Kumpulan pertama adalah mereka yang tidak sedar bahawa mereka adalah pengundi dan mereka boleh berhak memilih pimpinan negara ataupun ahli parlimen mereka lah. So this group mereka tak tahu, dan mereka tak tahu pun mereka ada hak untuk membuang undi. Maka mereka memerlukan dorongan dan galakan untuk keluar membuang undi. Kumpulan kedua adalah golongan yang bersedia untuk mengundi pada 19 November, tetapi mengalami sedikit kekangan kewangan untuk pulang mengundi. Tahap kewangan kumpulan ini belum berdikari kerana ramai masih belajar ataupun baru mula bekerja. Undi 18 dan AVR adalah satu episod penting dalam sejarah Malaysia. Tidak pernah dalam sejarah kita yang mana mereka yang berumur di bawah 21 tetapi 18 tahun ke atas berhak untuk membuang undi, dan tidak pernah ada peluang yang mana mereka yang tidak berdaftar akan didaftar secara automatik dan melayakkan mereka untuk mengundi. So buat kali pertama selepas lebih 65 tahun merdeka, semua rakyat Malaysia diberikan hak untuk bersama menentukan nasib negara kita. Bagi memenuhi syarat supaya kadar pengundian kekal tinggi dan supaya golongan ini boleh keluar mengundi, Keadilan mencadangkan satu insentif yang namanya insentif demokrasi secara one-off kepada semua pengundi baru yang berumur antara 18 hingga 21 dan juga mereka yang sedang menuntut pelajaran di IPTA, IPTS, Politeknik, College Community dan Institut Latihan Perindustrian ILP. Insentif ini akan mendorong mereka keluar mengundi serta mengurangkan kos pengangkutan mereka. Keadilan meminta kerajaan peralihan yang ada sekarang untuk melaksanakan insentif tersebut secara adil, telus dan cekap. Sekian. Maybe we start with a few questions. It's quite leaning towards the unconscious group before that, but in the past few weeks, my insight is that more and more they are getting interested to vote. So I would say the split is about probably, I mean, it's just my guesstimates, 60-40. So 60% they are interested to vote. Then about 40% they are still thinking and they are not sure. They don't even know they have the rights to vote, and etc. Again,
It is not the latest that was published 2 days ago, but it is the statistic given this year. All right. Okay. More expenses. Okay. I do not wish to propose any quantum today. I'll leave it to the government, the transition government to decide. But I think it's important because it's the first time in the history of Malaysia. Secondly, we all know that in many countries of the world today, youth, they are not interested to vote. So to encourage them, I'm not saying that we should give this every 5 years. Yeah, but this is our first time, right? That the Undi 18 and many unregistered voters, we are talking about a quantum of 5.8 millions. So it's about 30%, right, of total voters. I'm saying we have already spent billion, right, close to billion to prepare for election. We should also have some incentive to encourage them to come out and vote. And in order to answer your second question, the government has to implement this in a fair, transparent, and effective way. I would propose, given the experience of the government, to disperse aids, funds. Now we have a lot of cash transfer programs. Utilize the database, and I'm sure we can do it before the election. Okay. So it has to be a cash incentive? It will be a cash incentive. No, I'm not going to propose any quantum today. I hope the government can give us a counter suggestion. Though they are busy finalizing their candidates these few days. But I think it's important, put political difference aside. We all hope that our young generation and the unregistered voters, they are incentivized and they are also motivated to vote. Okay? Any other questions? Voters usually make decision whether to vote or not, I would say a week, at least a week before the voting day. So we have to do it fast. Disbursement should be done, from maybe this week and until next week. So it has to be done. And we all know that a lot of students, they don't have that financial capacity if they are studying right now outstation, right? So if they want to go back, the NGOs have been very active in supporting some of their cause, and we all know that a lot of students also approach politicians to ask whether they can help. So to me, the best way to deal with this is the government takes the lead to provide incentive. Maybe not enough for you to go back to Sabah Sarawak, but at least the incentive is there to remind you that you are eligible voter. Secondly, you should go back to vote. That's why I call it incentive democracy. Again? Would you suggest maybe progressive postal voting for those that want to vote in case this incentive
Of course, now we allow Malaysians in Singapore to cast postal votes. Previously, they are not allowed to cast postal votes. So there is progress. And hopefully, next step should be to allow the Borneo, Sabah Sarawak, to cast postal votes and vice versa. That is something that we are seriously looking into, but I think due to time constraint, postal votes, the due date actually has passed, right? So I think it's something that we should look into. In the US, more than 40% of the votes are casted by postal votes. So they are just cast the votes by mailing. We should do that in long term. But now, my sole focus is to allow and to encourage the young voters to come up and to make a choice. I do not discount the possibility that the government might be thinking otherwise, but I don't want to put too much assumption at this point of time. I think all sides, we hope that anak muda and our first-time voters, they should be part of the nation building, and they should also be encouraged to make a choice. Hope that answers your question. All right, I think we are done. Tougher questions, we'll leave it to Rafizi. I think he almost arrived. Okay. The live is still ongoing. Okay. Then we can't discuss about the housekeeping. Okay. Thanks.
This one and this one, eh? Yeah, Okay. that's This our one, that's our mic. So okay. Lost your voice. I've lost my voice. Yeah, waiting for this. Okay. Ya. It's alright, we'll Tunggu wait. sekejap. Cikgu orang pertama yang masuk dalam setup baru di bilik media kita. Oh, we brought Still lacking a restroom. Huh? A restroom. and restroom tak siap. That's it. Okay, alright. Restroom only for 1 or 2 person. Ya, ya. 3 orang kena duduk. That's kalau Anwar or myself. Yeah, That would be okay. So we brought one stage for the. Yes. Everything was done in 24 hours. You know, I created this whole media. Yeah. Tak apa. Saya tunggu suara come back anyway. Ci Jong tak ada. Okay. Pandai kena rush balik. Oh, you did, yeah, it's a good thing. Put Yeah, us you'll be stage at at the the back, back. yeah. Because otherwise it's kesian though, I'm blocking. We can also push a bit further. Yeah, more press. Kan, Let's do something. air. Terima kasih bawa air. Kau tak, aku tak boleh buat. Come, I need drink. This is bad. Usually it's only after second week. Juga nak tak bawa. Air nak tak bawa. Aku tak boleh nampak lah. Okay, we can start. Are we good? All right. Daripada mana? Which camera? The live. Live camera. The live camera kita dekat mana? That. Oh, sorry. Aku tak nampak kau betul. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari. Bermula daripada hari ini, you just have to try to decipher what I say. Okay. So, bermula daripada hari ini, saudara Cincong dengan saya akan mengendalikan sidang media sama ada setiap 2 kali sehari dan bermula tempoh kempen kita juga akan mula tiap-tiap hari. Ia bertujuan untuk mengemukakan perkara-perkara yang berkaitan dengan kempen dan juga untuk memberi perkembangan terkini mengenai prestasi kempen supaya pihak media dan juga pengundi di luar boleh mengetahui penilaian mengenai keputusan pilihan raya daripada semasa ke semasa berdasarkan kempen dan juga data kami. Saudara Cincong tadi telah membuat kenyataan media mengenai cadangan keadilan supaya pihak kerajaan caretaker yang ada sekarang mengambil kira keperluan untuk memberi insentif kepada pengundi-pengundi kali pertama, terutamanya yang belum lagi yang belum ada pekerjaan. Kerana mereka terutamanya yang masih lagi belajar ataupun bergantung kepada ibu bapa, belanja untuk balik mengundi adalah tinggi dan sebagai mengambil kira ini adalah kali pertama dalam sejarah negara kita pengundi-pengundi pertama yang berumur 18 tahun ke atas akan mengundi. Sebaiknya kita ingin menggalakkan seberapa ramai dari kalangan anak muda ini untuk turut serta dalam proses demokrasi.
Saya ada dua perkara yang saya akan sentuh hari ini. Pertama ialah pengumuman calon keadilan di Sembrong. Dan yang kedua untuk menyambung kembali isu-isu yang bersabit dengan skandal pertahanan negara, iaitu projek LCS dan juga perolehan meriam SPH, Howitzer Self-Propelling Artillery Gun. Kita mulakan dengan yang pertama, iaitu pengumuman calon keadilan dan PH di Parlimen Sembrong. Keadilan akan bertanding di 101 parlimen di seluruh negara dalam PRU 15 ini. 72 calon di Semenanjung telah pun diumumkan pada 28 Oktober yang lalu. 10 calon untuk kerusi-kerusi di Sabah telah diumumkan semalam di Kota Kinabalu oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, manakala baki 16 kerusi yang akan ditandingi oleh Keadilan di Sarawak akan beliau umumkan hari ini di Miri, Sarawak, pukul 5 petang saya ingat. Itu melengkapkan kesemua 101 kerusi parlimen yang ditandingi oleh Keadilan, menjadikan Keadilan sebagai parti yang diberi mandat oleh Pakatan Harapan untuk menandingi sebahagian besar daripada kerusi-kerusi parlimen di seluruh negara. Dari 75 kerusi yang akan ditandingi di Semenanjung, walaupun telah pun diumumkan pada 28 Oktober yang lalu, tapi ada 3 kerusi yang tidak diumumkan kerana berlaku pertindihan hasil dari rundingan kerusi. Maksudnya kerusi-kerusi itu sebenarnya kerusi-kerusi keadilan, tetapi ada parti-parti yang memohon. Dan 3 kerusi itu adalah Sembrong, Sungai Siput dan Tapah. Walaupun ketiga-tiga kerusi ini adalah kerusi yang tradisi kepada PKR daripada awal, tapi kita memberi ruang dan menghormati permintaan daripada rakan-rakan yang menyertai kita dalam pilihan raya ini. Jadi Sembrong ada permintaan daripada DAP untuk mempertimbangkan sama ada boleh diberi laluan kepada DAP bertanding di Sembrong. Sungai Siput, semua sudah tahu bahawa ada permintaan daripada PSM untuk bertanding di Sungai Siput, dan Tapah ada permintaan daripada Muda. Ketiga-tiga kerusi ini seperti yang saya telah sebutkan sebenarnya telah diperuntukkan kepada Keadilan di akhir proses rundingan kerusi di peringkat top 4+4. Jadi keputusan akhir kerusi-kerusi termasuklah mengenai kerjasama politik dengan Muda dan PSM diputuskan di peringkat top 4+4. Maksudnya 4 orang presiden parti dan 4 orang ketua perunding daripada parti-parti. Dan ketua perunding daripada PKR adalah saya, ketua perunding daripada DAP adalah Steven Sim, ketua perunding daripada Amanah adalah Dr. Hatta Setiausaha Agung, dan ketua perunding daripada UKO saya ingat Nelson, ketua Setiausaha Agung. Saudara Anwar telah mengumumkan saudari Saraswati, iaitu naib Presiden Keadilan, sebagai calon yang akan bertanding di Tapah, manakala SK7, incumbent di Sungai Siput dari PKR, akan mempertahankan kerusi yang dimenanginya di Sungai Siput. Hari ini saya memegang amanah untuk mengumumkan calon terakhir PKR di Semenanjung, Saudara Hasni Abbas, sebagai calon di Sembrong, dan seterusnya untuk memperkenalkan beliau. Tambah lagi kerana pada 28 Oktober hari itu Saudara Hasni dah datang dengan berbaju Melayu semua untuk diumumkan. Tapi oleh kerana ada permintaan daripada DAP untuk
masih dibincangkan kerusi sembrong, walaupun sembrong itu adalah kerusi tradisi PKR, maka kita mengambil keputusan untuk memberi ruang itu. Jadi saudara Hasni balik kampung memang frust menungging kan? Orang lain semua dah umum semua, tiba-tiba dia susah payah pakai baju Melayu, tak dapat diumumkan. Jadi sebab itu hari ini dia special sikit lah, dia seorang saja yang diumumkan seorang dalam satu majlis, to compensate for the awkwardness of the last Thursday. Was Thursday, right? Kita umum Thursday itu. Thursday. I've lost sense of time by now. Baik. Saudara Hasni adalah Setiausaha Pengelola Keadilan Johor dan Ketua Cabang Parit Sulong. Beliau mendapat pendidikan awal di Batu Pahat sebelum melanjutkan pelajaran di Universiti Sains Malaysia dalam bidang sastra dan bidang sains politik. Beliau juga memegang ijazah sarjana dalam bidang sastra daripada Universiti Putra Malaysia UPM. Saudara Hasni sebelum ini merupakan pegawai kanan di Dewan Bahasa dan Pustaka sepanjang kerjaya beliau dan dikenali sebagai seorang aktivis bahasa Melayu di kalangan golongan sastra di negara ini. Jawatan terakhir beliau ialah sebagai perancang bahasa kanan di DBP. Beliau juga adalah Presiden Kesatuan Sekerja Pekerja-Pekerja DBP semasa beliau bertugas di DBP. Selain itu, beliau adalah pengarah eksekutif Yayasan Pendidikan Orang Asli Kuala Lumpur dan Setiausaha Agung Pertubuhan Karyawan Seniman Malaysia Kuala Lumpur. Saudara Hasni adalah tokoh nasional dalam bidang sastra dan aktivisme bahasa Melayu. Selain dikenali sebagai seorang penyajak, jangan suruh dia menyajak kat sini ya. Kan tak balik ini dengan. Saudara Hasni juga adalah Setiausaha Gerakan Mansuh PPSMI yang berjaya mendorong keputusan kerajaan dahulu ni tahun 2009 ni, yang berjaya mendesak kerajaan BN dalam tahun 2009 untuk menghentikan dasar pengajaran dan pembelajaran matematik dan sains dalam bahasa Inggeris yang pada ketika itu semakin cacah marba dan telah mengakibatkan keciciran pendidikan rendah di kalangan anak-anak Melayu dan India luar bandar. Saudara Hasni akan menggalas tanggungjawab yang berat untuk mencabar dan insya-Allah jika ada rezeki menewaskan Datuk Seri Hishamuddin Hussein di Parlimen Sembrong. Walaupun tugas itu nampak berat kerana Hishamuddin Hussein adalah satu nama yang besar, saya ingat ramai yang tidak tahu bahawa Sembrong adalah kerusi marginal. Rekod keadilan di Sembrong selama ini adalah menggalakkan, dan dari satu PRU ke satu PRU, keadilan telah berjaya mengurangkan majoriti Hishamuddin daripada 20,000 majoriti kepada 10,000 majoriti, dan yang PRU yang lepas majoriti Hishamuddin sekarang hanya tinggal 6,000 sahaja. Jadi itu menjadikan Sembrong sebagai kerusi yang marginal, dan kita mengambil kira faktor-faktor, contohnya Sembrong mempunyai pengundi Felda yang tinggi. Dia salah satu daripada kerusi yang marginal, belum dimenangi oleh PKR, tetapi dia sama kategori dengan kerusi seperti Sekijang dan Segamat yang ada majoriti pengundi Felda yang tinggi, sama seperti Tanjung Malim mempunyai pengundi yang Felda yang tinggi. Dan sebab itu kita galaskan kepada saudara Hasni dengan latar belakang beliau sebagai pejuang bahasa Melayu yang dikenali ramai untuk bertanding melawan Hishamuddin di kerusi yang mempunyai pengundi Felda yang tinggi. Jadi bagi pihak keadilan, saya mengucapkan selamat berusaha, good luck dan selamat berkhidmat kepada saudara Hasni. Kalau kalah nanti, jangan datang KL. Kalau ada soalan nanti kita untuk saudara Hasni, kalau ada soalan
kita akan ambil lepas saya habiskan dengan kenyataan yang kedua. Kenyataan yang kedua ialah untuk kita kembali kepada skandal LCS dan juga skandal-skandal pertahanan. Saya mengalu-alukan pengumuman Datuk Seri Latif Ahmad. Belum pun kita masuk penamaan calon, bagi pihak Keadilan dan Pakatan, kita telah pun berjaya menang 1-0 dengan PN. Kerana kita berjaya knock out salah seorang daripada pimpinan kanan mereka yang terpalit dengan skandal LCS. Apabila Datuk Seri Latif Ahmad, saya ingat minggu ini, beberapa hari yang lepas, Pimpinan Bersatu dan Perikatan Nasional yang terpalit dengan skandal LCS telah mengumumkan untuk tidak bertanding dalam PRU 15. Cuma saya takkan beraya lagi kerana kita bukan boleh percaya sangat dia orang ni. Dia kata tak nak bertanding, hari itu dia bertanding juga kan. Jadi berita gembira ini kita akan tunggu lagi pada hari Sabtu ini, dan kalau beliau tidak bertanding, saya ingat itu kejayaan awal Keadilan dan PH dalam pilihan raya ini, to be able to knock out one very senior leader from UMNO previously and now in Bersatu. Saya juga masih menunggu surat saman sivil dari beliau selepas pendedahan saya menunjukkan penglibatan beliau dalam skandal LCS melalui sebuah syarikat palsu yang bernama Alize Marine Limited. Saya ambil maklum kenyataan beliau minggu ini yang beliau mempunyai tempoh masa 6 tahun untuk mengemukakan saman sivil terhadap saya. Jadi saya dah tengok video itu. It's the kind of video that is TikTok worthy. So I will take up dia punya video yang dia kata dia ada 6 tahun nak saman saya. So we are still waiting for his civil suit. Cuma saya berharap beliau tidak menggunakan taktik yang sama seperti Najib lah, yang berjanji untuk menyaman Wall Street Journal, tetapi sehingga ke penjara dan masuk penjara pun saman itu belum lagi dikemukakan. Walaupun telah mengumumkan persaraan dari politik, itu tidak bermakna Latif Ahmad boleh bebas dari tuduhan-tuduhan berkaitan skandal LCS. It's not a small amount, and it's not only just a question of the amount, it is the sensitivity and the audacity to subterfuge the money from one of the largest ever defense project in this country. And so we will not allow it to just die down just because Latif Ahmad decided to retire from politics. Saya harap rakyat Malaysia bersabar sementara saya terus meneliti kes ini, sehinggalah tangan-tangan gaib yang menggugat keselamatan negara demi kekayaan dan kepentingan diri mereka dibawa ke muka pengadilan. As we have seen in all major scandals in this country, obviously there will be a scapegoat, and usually the civil servants or the corporate people who were given the task to manage, but not to decide most of the time, but just to manage, to give a semblance of governance. If anything happens, they will be the first one on the chopping block. But everyone in this country also knows, obviously there are due influence from the powers that be, from the very strong political business connection, especially in the defense industry in this country, that pull the strings. Unless we go after, this cartel of people, whether or not they are of course they are politicians, but they are also business people who have benefited so much out of the opacity of the defense contract industry in the last 20-30 years. Unless we stay focused and unravel this,
we're going to see a bigger and bigger defense scandal in the future. And given the nature of defense scandal, because it has to be a national secret, most of the time it will never be an open tender. And the costing basically is negotiated. It's very difficult to see whether the costing quoted by the defense contractor makes sense, or you can't compare it in the market, because they will always claim that, oh, this is unique and is bespoke, it's by a specific specification, and therefore you can't compare this like for like. You know, if we don't get to the bottom of this, then every 5-10 years we will stumble upon more and more defense scandals. Pengalaman saya menunjukkan usaha untuk membongkarkan tangan-tangan gaib di sebalik skandal-skandal besar negara selalunya memakan masa yang cukup lama. Sebab itu bermula hari ini, saya ingin kembali memberi perhatian kepada skandal-skandal pertahanan negara iaitu LCS, dan in parallel di hari-hari yang seterusnya yang berkaitan dengan pembelian meriam howitzer, the self-propelled howitzer, yang telah pun saya dedahkan sebelum ini. Cuma bila pilihan raya dipanggil awal, I had to run the election preparation and machinery for PKR and PH. So that took me off this case for about 2 to 3 weeks. So we are almost at the tail end of the election preparation as far as the behind the scenes preparation. So that allows me to go back to focusing on these two scandals. Sehingga kini Latif Ahmad cuba mengelak mengenai pembabitan beliau dalam syarikat-syarikat yang dinamakan di dalam laporan audit forensik LCS dengan hanya memberi penafian-penafian mudah. Satu-satunya penafian setakat ini ialah Zainab bukan isteri saya. That's the only thing. You imagine it's a 6 billion, 9 billion contract. And the only clarification we get from him when he was named and the audit specifically connected Zainab to him, and in the coming days you will see that it is not only through Zainab, he is also connected to some other defense contractors who benefited from the project, and all we get from him was Zainab bukan isteri saya, you know. It's either he's so afraid, or it's either he thinks that Malaysians are stupid. So it's definitely not enough. Kan? Jadi sebab itu kita kena terus fokus, kerana carian syarikat yang membabitkan Alize dan syarikat-syarikat lain, dalam contoh Alize Marine contohnya, menunjukkan Latif Ahmad adalah rakan kongsi Zainab dalam syarikat Alize Marine Limited yang dinamakan sebagai syarikat palsu yang mendapat kontrak pembekalan projek LCS. I think I will not rest until there is a case brought against Alize Marine, because it is ridiculous that you get one person, the CEO, brought to court and charged in court, but when there is ample evidence in the forensic report that implicates Alize Marine and obviously the people behind Alize Marine, which includes Latif Ahmad, we did not hear a squeak from the authority. So unless we get a landing that someone from Alize Marine will be brought to account for the 200 plus million that they got from the project, PKR and myself and our friends will continue to pursue this. Keterlibatan Latif Ahmad dalam perolehan projek LCS lebih sukar untuk dinafikan kerana ada lagi beberapa syarikat yang dinamakan di dalam laporan audit forensik yang ada kaitan dengan Latif Ahmad.
Jika siasatan dalaman setakat ini hanya menamakan satu syarikat yang ada kaitan dengan Latif Ahmad, dia bolehlah buat tuduhan bahawa siasatan mungkin terkeliru. For example, if there is only one company that was named to have a connection with him in this report, and there was only one name or one company, well, he can play gullible and say, oh, that's a mistaken identity. That's not me, that's someone else. That's not my wife, that's not the... I mean, that's I can understand that. There can be, in the slightest or remotest possibility, a case of mistaken identity if it's only one name. His problem is the names and the companies that have been named in the audit report. There were a few others that were connected to him one way or another. So, dalam keadaan dia dulu timbalan Menteri Pertahanan, kemudian ada 3-4 syarikat ni semua yang berkait dengan dia, nama lain-lain, ada kaitan lain-lain, tapi semua dapat kontrak daripada projek pertahanan begini. Kemudian dinamakan pula dalam siasatan bahawa khidmat yang diberikan itu palsu. Sudah tentu lebih suka untuk Latif Ahmad untuk menyatakan bahawa siasatan terkeliru. Apabila siasatan menamakan juga syarikat-syarikat lain yang ada kaitan dengan Latif Ahmad atau individu-individu yang dikenal pasti sebagai rakan perniagaannya juga dinamakan di dalam laporan forensik audit ini, sudah tentu bukti-bukti ini mengukuhkan lagi penemuan siasatan bahawa Latif Ahmad mendapat laba secara salah dari perolehan projek LCS. So when you have a few entities that benefited fraudulently from the project, and these entities that had been named in the forensic report were found to have some connections to him one way or another, either business partners here or they have co-ownership of companies somewhere else, obviously the existence of a number of companies corroborate the conclusion that we have made so far, that he has to answer when it comes to his involvement in the scandal. Oleh sebab itu hari ini saya nak sebutkan satu lagi syarikat yang sebelum ini tak ada. Saya tunggulah juga ada orang ke nak beritahu ke apa kan, but nobody actually follow it through. Jadi sebab itu hari ini saya nak dedahkan satu lagi syarikat yang dinamakan di dalam laporan forensik audit yang ada kaitan dengan Latif Ahmad, ialah sebuah syarikat yang didaftarkan di Singapura bernama JSD Corporation Private Limited. Muka surat 75 laporan audit forensik memperincikan bahawa syarikat ini mendapat bayaran sebanyak 1.36 juta ringgit sebagai bayaran khidmat teknikal dalam projek Second Generation Petrol Vessel SGPV, sedangkan tidak ada bukti khidmat itu berlaku. Jadi BNS, Bousted Naval Service, ini anak syarikat LTAT yang diberikan beberapa tender besar untuk menguruskan beberapa projek pertahanan negara. Di bawah BNS, satunya ialah LCS, yang itu kita semua dah tahu, Littoral Combat Ship. Satu lagi tender yang diberikan kepada BNS yang belum diketahui oleh orang ramai sangat, kerana the focus was on LCS, but because the corruption and mismanagement to involve BNS, obviously BNS handle different projects, and one such project is the Second Generation Petrol Vessel SGPV. Dan dalam forensic audit didapati bahawa pengurusan SGPV juga ada bukti bahawa penyelewengan telah berlaku, dan salah satu yang telah ditunjukkan
dalam muka surat 75 laporan audit forensik ialah mengenai pembayaran kepada syarikat-syarikat yang kononnya memberi khidmat teknikal tetapi sebenarnya khidmat itu diragui tidak pernah diberikan. Jadi kalau tengok table 19 tu kan ada 3 syarikat. Satu tu Setaria Holdings, kemudian Susmarine Armada Limited, ketiga JSD Corporation Private Limited. Seingat saya 2 nama di atas itu Setaria Holding dengan Susmarine telah pun didedahkan dan saya pun dah sebut sebelum ini adalah berkaitan dengan individu yang sama, Zainab. So those two companies in the table at the top were related to Zainab. So that's about 21 million related to Zainab. Tapi ada satu lagi syarikat, JSD Corporation, walaupun jumlah dia nampak tak banyak, 1.36 juta, tapi dalam hari-hari yang akan datang, pihak media dan orang ramai akan nampak kenapa sebenarnya saya sebut tentang JSD Corporation ini. Kerana hubungan kroni ini bukan saja dengan Latif Ahmad, tetapi juga dalam semua projek-projek besar yang kita pernah dengar sebelum ini. Jadi ada watak yang rapat dengan UMNO Barisan Nasional dan juga Bersatu di belakang JSD ini. Apabila saya dedahkan siapa di belakangnya dalam 1-2 hari akan datang, orang ramai akan tengok patutlah ada je skandal besar kat Malaysia ni, ada je dia. Kan? Jadi sebab itu saya nak menunjukkan bahawa JSD Corporation ni walaupun dalam skandal LCS ni nampak tak banyak, hanya 1.36 juta, tapi watak di belakang itu ada pengaruh yang besar dalam projek-projek di Malaysia ini. Perenggan 3.15.1.1 salah baca tu. None of you actually detected that. Dia bukan 1.1, 3.15.4.1 menyatakan bahawa pembayaran bagi khidmat teknikal seperti ini termasuk kepada JSD Corporation Private Limited hanyalah bersandarkan satu invoice kepada BNS, iaitu anak syarikat LTAT yang mendapat kontrak bagi projek-projek TLDM seperti yang saya sebut tadi, sedangkan tiada bukti pun khidmat teknikal itu berlaku. Is a bogus. Senang saja hantar invoice, bayar juta, tapi bila audit masuk tidak ada bukti pun sebenarnya khidmat itu berlaku. Dan yang lebih teruk lagi, perenggan 3.15.4.5 di muka surat 78 mendedahkan bahawa JSD Corporation Private Limited dibayar bagi khidmat teknikal pembinaan kapal perang. Tapi bila disemak, syarikat itu adalah syarikat yang menyewakan kapal terbang. Dia confuse. Kalaupun nak sakau, bagilah projek TUDM, tentera udara. Nampaklah tak jauh sangat, kapal terbang tentera udara. Ni projek TLDM, buat kapal bagi khidmat teknikal, tapi bukan kapal laut. Dia ni ada chartering, basically a commercial flight chartering business kan. Jadi agak kantoi di situlah. I mean, it's clearly not their field, so it's quite obvious that there was something wrong there. Ini menguatkan lagi penemuan bahawa bayaran-bayaran khidmat teknikal seperti ini adalah bayaran palsu untuk menipu projek-projek pertahanan laut yang dikendalikan oleh TLDM. Jadi di hari-hari yang seterusnya, saya harap bagi saya 2 hari dapat suara balik. Malam ni semua ceramah dibatalkan. Saya harap di hari-hari yang seterusnya, bila saya dah dapat suara balik, most probably on Thursday, because I need to take at least 2 days to recover my voice, saya akan mendedahkan siapa di belakang JSD Corporation Private Limited, hubung kaitnya dengan tokoh-tokoh UMNO Bersatu, serta penglibatan mereka dalam pelbagai skandal yang rakyat Malaysia tahu selama ini. Buat masa itu, saya menunggu maklum balas dari Latif Ahmad untuk menafikan yang dia tiada kaitan dengan mana-mana individu di belakang JSD Corporation Private Limited yang telah pun dinamakan dalam siasatan. Saya tunggulah. Dia mesti kata tak terlibat.
Sebab tu saya tak nak tunjuk dulu, saya nak tunggu dia nafikan. Once dia nafikan dan kita tunjukkan dokumen-dokumen yang menunjukkan perkaitan di antara Latif Ahmad dengan individu-individu yang berada di belakang JST Corporation Private Limited. Okey? Ada soalan? Soalan kepada Hasni pun boleh juga, bukan soalan kepada Cincong pun boleh juga. Yes. Apa dia? Oh, tahap gaban. Aku tak perasan pula dia pernah tengok gaban. Gaban tu generation, my generation or his generation. Ikut suka dia lah, buatlah laporan polis. Okay, dia begini tau. My view is this. Dia mungkin ingatlah ini pasal dia. He thinks that it is about him. Aku tak ambil pot pun pasal Latif Ahmad ni sebenarnya. He's at the end of his career. He will fade away. Doesn't matter. I want to get to the bottom of the issue. Saya nak tahu siapa yang menyebabkan sampai 9 bilion ini jadi kapal je macam ni. I want to get to the bottom of what is wrong with the whole defence industry. Because kita ni dah jadi lawak antarabangsa. Buat kapal selam dulu ada masalah, buat kapal perang ada masalah, beli meriam ada masalah. Maksudnya there are fundamental and teething problems and corrupt practices when it comes to defence procurement, kan. Kalau dia nak buat laporan, buatlah laporan supaya perkara ini disiasat. Lagi banyak laporan, lagi banyak disiasat, lagi bagus. Sebab kita pun telah melalui proses yang sama semasa kita tempuh skandal 1NB dahulu. Masa awal-awal saya ke Tony Pua ke mula bawa, kan Tony tak kena sangat lah, aku selalu kena. Bercakap je kena saman, bercakap je kena saman. Memang awal-awal dia macam itu. Dan sebab itu kita buat laporan demi laporan. Sebab bila dah lama-lama buat laporan dan lebih banyak maklumat didedahkan, maka yang pihak berkuasa yang menyiasat tu pun lama-lama dia akan jumpa. Bukan semua orang, bukan semua pihak berkuasa, polis, SPRM di Malaysia ini kerjanya takut kepada ahli politik. Ada yang betul-betul nak buat kerja, ada yang betul-betul bila dia terjumpa skandal, maka mereka akan siasat dengan sebaiknya. Jadi, kalau ada lebih banyak laporan polis, lagi bagus. Kadang-kadang Latif ni lawak tau. Dia ni duduk zaman Tok Kaduk kuno UMNO dulu. Saya tengok video dia. Cara dia cakap tu seolah-olah kalau ada laporan polis, aku kena siasat, telefon aku kena rampas, jadi aku takut. Apalah nak takut sangat telefon hilang. Kalau telefon hilang, aku pergi beli telefon baru lah. Apa yang payahnya? Ya, kan? Jadi, dia, oleh kerana mereka ni, they are so pampered in their life. They hardly ever have inconvenience in their life. So, they thought that kalau dia buat laporan polis, saya kena panggil polis bagi kenyataan. Or if my phone is confiscated, in his mind there is such an inconvenience that will intimidate me. Sebab dia tak pernah kena. I mean, I went to lock up through and through. I mean, tak ada apa pun, kan. So I think saya sangat-sangat alukan. Saya pun nak tengok, nak faham juga tipu tahap gaban ni macam mana. Kan, sebab that's a new thing. Gaban. Ada soalan lain? Yes. Tak dengar apa dia? Tunggu. Kau tidak banyak sangat nak laporkan hari ini. Media pun sekarang online media, dan news will be pushed to the bottom. So tunggu. Ya. Mungkin hari Khamis. Hari Khamis the next one.
Sorry? Are you saying that the person behind KSD is a known business associate of Parti? Yes. And As well as some other leaders, yes. So he's actually a known player in the whole thing. I'm surprised that all these years, for at least 2 decades, he escaped the radar. And once I think I disclosed on Thursday, I think you can Google him. He's everywhere. Okay. Yes, he is a known business associate of not just Latif Ahmad, but in some other high-profile controversies and scandals as well. Lagi? Ada lagi? Tunggulah hari Khamis. Suara boleh tu. Ada lagi soalan? Kalau tidak, yes. Yeah. Saya daripada 2018 lagi kan. Saya sebenarnya kurang setuju sangat yang kata untuk menang ni kena ada strategi Felda gini kan. Kadang-kadang ahli politik ni bila dia bercakap pasal strategi Felda, orang Felda ni, dia macam orang Felda ni macam orang makhluk asing. Macam dia bukan rakyat Malaysia. Masalah yang dialami oleh pengundi-pengundi Felda adalah masalah yang sama yang dialami oleh rakyat Malaysia, malah lebih teruk. Sebab dalam keadaan Felda, mereka terikat dengan terhimpit dari dua segi. Satu, generasi asal Felda terbeban dengan hutang kepada Felda. Sebab bila mereka mengusahakan tanah Felda mereka, kalau contohnya dia melibatkan dengan anak-anak syarikat Felda, Teknoplan, because the work to replanting tanam semula, kebanyakannya usahakan dikendalikan oleh Felda. It's outsourced to Felda, kan? That's the arrangement. Jadi bila outsourced to Felda, peneroka ni dia terus dibebankan dengan hutang demi hutang. Setiap kali satu pusingan tanam semula, dapat lagi hutang. So dan jadi mereka tak keluar daripada perangkap hutang. Sama lah dengan rakyat Malaysia yang sebahagian besarnya. I mean, we all basically squeeze financially kan. Cuma dalam kes mereka lagi teruk. Sama juga dengan generasi kedua. Bila Felda itu tidak dibangunkan, dia ada masalah perumahan, masalah pekerjaan. Kalau yang berkelulusan baik sikit tu, mereka mungkin boleh kerja di luar kan, di bandar. Tapi mereka yang tak pergi ke pengajian tinggi, kalau mereka tak keluar daripada Felda, dan dia soal pekerjaan, gaji dan sebagainya. Jadi diagnosis saya mengenai pengundi Felda, mereka cukup faham dengan isu-isu ekonomi, kos sara hidup, peluang pekerjaan, pendidikan, dan mereka nak benda yang sama juga macam rakyat yang lain. Jadi kalau kempen kita berjaya meyakinkan bahawa PKR dan PH akan dapat menguruskan ekonomi dengan lebih baik, dan kita ada rancangan dan fokus mengenai perkara-perkara yang penting kepada mereka macam pekerjaan, gaji, peluang perniagaan, itu secara langsung juga akan berjaya meyakinkan pengundi Felda. Malah sebenarnya saya tak nampak lah sebab tu saya sebenarnya lepas-lepas saya kurang setuju sangat pun kalau contohnya untuk dapat undi Felda ni kita janji khusus untuk Felda, ini janji kita kepada Felda 1, 2, 3, 4. Sebab saya tak rasa pengundi Felda contohnya mengambil faktor itu sebagai faktor utama untuk menukar kerajaan. Pertimbangan utama pengundi-pengundi tertentu, baik pengundi Felda ke, baik pengundi minoriti kaum India ke, dia pertamanya dia mesti dapat keyakinan bahawa kerajaan ataupun parti yang nak jadi kerajaan itu ambil berat mengenai mereka, tahu isu mereka,
jujur, cekap dan akan menyelesaikan masalah. And that usually is very much a macro confidence issue. It's not necessarily a specific Felda issue. Jadi dalam PRU 2018 dahulu, saya yakin sebenarnya salah satu sebab utama kita ada cukup swing daripada pengundi dan Felda, dia bukan sangat soal janji Felda, tapi soal mereka yakin kita akan menangani masalah kos sara hidup dan rasuah lebih baik daripada UMNO Barisan Nasional. So it's actually they are not that much different sebenarnya daripada pengundi-pengundi biasa. So we'll focus on that. Ada last question? Yeah. Hasni. Sure? Yeah, give me a break. Aku tak ada suara. Apa dia tanya? Dia tanya apa dia? Tak boleh perkenalkan diri dan cakap sepatah dua kata. Dah boleh berkempen dah sekarang. Saya sebenarnya menjadi aktivis lebih 30 tahun. Sejak saya zaman mahasiswa. Saya sebenarnya sangat rapat dengan Cikgu Ishak Surin. Dan saya memahami masalah-masalah di sekitar bandar Kuala Lumpur, termasuk masalah-masalah kampung bandar dalam. Dan saya bukan saja, tapi saya punya latar belakang memang aktivis bahasa dan sastra. Dan saya ada pengalaman sebagai presiden Persatuan Kerja, dan saya memahami isu-isu pekerja, masalah gaji minima yang sepatutnya sekarang kita tak sebut lagi gaji minima, masalah gaji yang munasabah. Dan saya akan melihat isu-isu yang berlaku di Pelda, contohnya pendidikan, bagaimana kanak-kanak di Pelda perlu mendapatkan pendidikan yang lebih baik setanding dengan kanak-kanak di bandar, kemudahan pembelajaran, dan juga masalah di Johor, ramai pemuda-pemuda Johor yang bekerja di Singapura. Bagaimana kita nak meningkat ekonomi di Johor jika kerajaan persatuan bertukar kerajaan. Jadi sebagai seorang pelajar yang pernah terdidik dalam bidang sains politik, walaupun saya bekerja di Orang Bahasa, saya banyak kawan-kawan dan jaringan daripada NGO-NGO yang insya-Allah boleh membantu kami di Sembrong dan juga di tempat lain. Itu azam saya, dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada saudara Fizi dan juga khususnya kepada Keadilan kerana memberikan kepercayaan pada saya untuk bertanding di kawasan Sembrong. Tadi ada a few, yeah. That will be the last one because I have another one dengan Awani marah di Awani. Okay. Sorry, electoral pact between? But if it's not, is such a pact possible? If it does not involve such a thing? No whatsoever. I think it's you know, it's quite a cheapskate attempt, almost devoid of any issue going into this election for GTA to try to create this perception that PKR is trying to work with Zahid, that there is some arrangement. I hope kawan-kawan GTA watch my ceramah every night. The number one attack is on Zahid and UMNO. You can watch my last ceramah semalam pun. I have fun making fun of Zahid. So there's no such thing. And to be fair to Datuk Seri Anwar, when the new leadership team of PKR took over, and we are we are almost 2 generations after him, and when he made the promise that he will allow us to run this election, to be fair to him, he had stuck to his words. We have full control. Of course, there are 2 or 3 minor issues here and there that was his prerogative and we allow it. So in a major strategic issue, for example, going into election, formation of government, I think PKR and PH supporters and voters to a large extent can take comfort that I don't take things
sitting lying down. I mean, I don't keep quiet. If it happens, I'll be the first one who say it. If there is any arrangement with UMNO or anything, I'll be the first one to say it again. Our position is quite straightforward. I've been asked this question many times, about government formation. We feel that if we continue with the current momentum, PH will be the biggest bloc in Parliament. And we may cross 90 and inch towards 100 if we can continue in this momentum. And we don't know because so many things can happen in the next 2 or 3 weeks. And voters are very unpredictable nowadays based on what we have seen in Johor. But the support level based on the daily data that we collect from voters all over the country suggests that we can cross 90. Okay. If we cross 90, PH will become the largest bloc in Parliament, even bigger definitely than BN or PN. The choice then is for the Sabah and Sarawak coalitions, either GRS ke, either GPS ke, to consider what is in the best interest to form a government with which coalition. If, for example, GPS or GRS decide to form with BN and PN, because in order to form the government, at the rate things are going, it will include PN and BN and GRS. To me, GPS or GRS will be sensible enough, common sense will prevail to know that is not the mandate of the public, of the voters. Maksudnya kalau akhirnya bila Pakatan Harapan jadi blok yang paling besar dengan 90 lebih kursi, tapi akhirnya parti-parti daripada Sabah dan Sarawak bentuk sekali lagi gabungan melibatkan UMNO, Bersatu dan PAS, and they cobbled together a very fractured coalition, that is against the mandate. Kerana akhirnya kita kembali kepada keadaan sekarang. Kita ada kembali kepada percakaran. Sekejap UMNO sayang, sekejap PAS suka, sekejap BN, they were shouting at each other, but they are in the same cabinet. The public understand that it's ridiculous. Jadi, I feel at the rate things are going, the mandate seems to move towards that direction. That even if Pakatan may not be able to form a government on our own, I think it's still quite difficult, to be frank. But Pakatan, as the largest bloc, has the right to form a coalition government with parties from Sabah and Sarawak, and that's most probably the wishes of the voters in Semenanjung, that we have to work with the wishes of the voters in Sabah and Sarawak. And I think when the time comes, common sense will prevail on the part of Sabah and Sarawak. So that is the strategy. That's why I'm not interested, talking about GTA ke, PN ke, BN ke, because numbers seems to suggest that is the wishes of the voters in Semenanjung. It's just that we may not have enough numbers from Sabah and Sarawak to form a government on our own. In that case, obviously, leadership of PH have to put the national interest and as a priority, and try to work with the Sabah and Sarawak coalition. And I think hopefully common sense will prevail. Okay? Correct. Oh, okay, that's all right. I think electorally, I don't think it's something that we cannot manage. After all, every election, there will always be skirmishes like this. This is not the first time, 2013 pun
moving towards election, even if you concluded an electoral pact, there will be dissatisfaction here and there. So every election, we have grouses against PKR, especially from hardcore PSM supporters. But I think the hardcore PSM supporters and sympathizers are more or less confined in the urban area. So I don't think it will have an impact electorally in Sungai Siput per se. After all, I think the results speaks for itself in the last general election when PSM entered the fray as a PSM, despite, and I take my hats off to Dr. Michael Jayakumar. I mean, no one disputes that about how he is as a social worker. Cuma when PSM enters an election on its own, they lost deposit. Sungai Siput had been won from 2008, 2013, 2018 on the ticket, on PKR ticket. So I think as much as people are not happy because people think that why can't you just give a chance? It's not about giving a chance. It's about which party that has the best chance in terms of machinery, traction, and track record on the ground that can win the seat, because we need to form the federal government. So I think people will eventually move on. That's why we decided to complete the seat negotiation and candidate announcements much earlier than other parties, because we know that, as we inch closer to nomination day and during the campaign, most voters will focus on the core issues of the election. And by that time, I think everyone understands that, our bigger agenda is to defeat BN and PN. Muda adalah saya boleh kata rakan kerjasama politik. Basically is an electoral pact partner. Jadi hari ni hari Selasa. In fact, aku memang tak ingat hari dah sekarang kan. Hari ni sepatutnya perjanjian rasmi kerjasama politik itu akan ditandatangani di antara PH dengan Muda. Jadi perjanjian itu akan diketahui umum lah oleh orang ramai kan. Perjanjian itu bertujuan untuk mengelakkan pertandingan 3 penjuru, 4, 5, 6 penjuru lah, yang membabitkan Muda di kerusi-kerusi Pakatan Harapan. Jadi sebagai pertukaran kepada tidak ada pertandingan pelbagai penjuru, maksudnya di kursi-kursi yang diberikan peluang kepada Muda untuk bertanding, PH tidak meletakkan calon. Itu maksud electoral pact. So sebagai pertukaran kepada itu, ada syarat-syarat yang perlu dipatuhi oleh Muda. Syarat-syarat utama ialah yang berkaitan dengan dasar-dasar PH. Dia kena setuju dasar PH, dia kena setuju Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, tak boleh bila dah menang nanti nak pergi cari orang lain semua kan. Cuma dalam bab logo, saya dimaklumkan bahawa perjanjian atas permintaan Muda, perjanjian memang memberi kebebasan dan pilihan kepada mereka untuk menggunakan logo mereka jika mereka nak. Kalau nak pakai logo PH pun boleh, kalau nak pakai logo mereka pun boleh. Itu bergantung kepada strategi mereka. So itu makna perjanjian kerjasama pilihan raya. Okey? Jadi terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa hari Khamis 11 pagi. Masa itu saya akan sebut siapa sebenarnya di belakang GST ni. Kita pun akan hantar notis media. Okey. 11 pagi hari Khamis Okey. Dia macam-macam. Dia ada tangan dia ni ada dalam macam-macam.
Awan ni The apa? interview with Awani. Mana Awan Will it be too noisy?